Hai, hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita akan review sebuah filem yang aku baru tonton dekat Disney Plus Hotstar. Filem ni ialah sebuah filem tahun 2019. Agak lama juga dah aku nak tunggu tonton filem ni, akhirnya berjaya juga tonton dekat Disney Plus. Filem ni ialah filem terakhir dalam franchise Terminator, the worst movie dalam franchise tu, yang aku tak tahulah sama ada ianya akan menyebabkan production akan teruskan lagi filem Terminator atau tak. Tapi aku rasa macam tak lah kot. Okay, so kita akan review filem Terminator Dark Fate. Okay, filem tahun 2019, boleh tonton dekat Disney Hotstar, Disney Plus Hotstar. Okay, kita intro dulu. Baik, Terminator Dark Fate ialah sebuah filem dalam franchise Terminator yang merupakan kesinambungan dari filem Terminator Judgment Day. Okey, seperti mana yang kita tahu, sebelum ni Terminator dah ada Terminator 3, 4 lah, bla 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 bla, sampai ke depan, sampai yang terakhirnya ialah Genesis. Okey, Genesis tu is so bad sampai sehinggakan menyebabkan James Cameron kembali dan nak tolong untuk selamatkan franchise tersebut dengan menerbitkan franchise filem terbaru dia, iaitu filem Terminator Dark Fate. Okey, filem Terminator Dark Fate ni seperti mana yang kita tahu menggabungkan pelakon lama dulu, okey, pelakon dari Terminator 1 dan 2, ada Arnold Schwarzenegger, ada macam-macam lah, dan juga pelakon baru. Okey, dan ada juga lah dalam ni pengarah yang ambil alih filem ni ialah pengarah filem Deadpool, yang mana kita tahu Deadpool ni ialah filem yang ada level impact dengan itu sendiri, dan mungkin apa yang diberikan pengarah Tim Miller ni kepada Deadpool tu mampu untuk menyelamatkan franchise Terminator ni daripada kerosakan yang dibuat oleh Terminator Genesis. Okay, filem ni mengabaikan lah, sebelum aku cerita, mengabaikan filem-filem ketiga, keempat, kelima dan seterusnya. Okay, filem ni kalau kita nak tengok dia macam satu naratif yang baru, kita kena tengok filem nombor 1 Terminator and Terminator Judgment Day, and then terus sampai ke Terminator Dark Fate. Okay, dalam Dark Fate ni banyak elemen-elemen yang cuba diperbetulkan, diperbarui. Pertama sekali, spoiler, dalam filem ni John Connor dimatikan, which is quite disappointed lah. Satu disappointment bagi aku, aku agak mengecewakan, sebab John Connor is the core of Terminator. So bila awal filem ni, bila aku dapati yang John Connor is dead, so aku rasa filem ni memang out lah kan. Itu antara benda yang menyebabkan filem ni mengecewakan aku. Yang kedua, bila filem ni akhirnya menampilkan Terminator yang duplicate kualiti filem sebelum ni, maksudnya tidak ada new species yang menarik, dan lakonan pelakon lelaki tu, aku tak ingat nama apa yang jadi Terminator jahat tu pun, macam aku rasa tidak ada impression yang jelas, dan menyebabkan aku rasa watak dia walaupun nampak ganas, sukar untuk mati, tapi memang tidak mampu untuk menjadikan Dark Fate ni antara mempunyai karakter Terminator yang cukup-cukup ganas. So benda tu menyebabkan aku rasa Dark Fate ni sangat-sangat nampak macam upgrade yang sangat-sangat tak cantik. Dia macam ni tau, bila aku tengok filem Terminator Dark Fate ni, aku teringat kepada filem Charlie's Angel. Okay, sebelum ni kan, kalau kita tahu filem Charlie's Angel yang ada Drew Barrymore, Lucy Liu, lepas tu si Banks tu, Elizabeth Banks tu buat Charlie's Angel versi dia sangat uduh kot. So macam tu lah juga Terminator. Tapi walaupun penceritaan filem ni agak-agak macam membosankan, agak klise, banyak yang repeat sahaja benda-benda daripada filem yang terdahulu, mungkin dia orang percaya bahawa orang lebih suka style filem dahulu, cuma kita perlu upgrade sana sini sahaja. Tapi sebenarnya pada aku nak juga something yang new yang orang kata menyebabkan kita feel yang Terminator ni sesuai untuk ditonton oleh penonton-penonton era moden ni. Okay, jadi benda tu tidak ada lah dekat situ.
walaupun filem ni dia punya penceritaan agak biasa, agak expected, agak boleh diterima, agak macam biasa-biasalah, macam tidak ada benda yang oomph, aku rasa one of the best things about Terminator Dark Fate ialah Tim Miller tahu bahawa orang datang untuk tengok Terminator untuk layan dia punya action. Okay, so aku boleh katakan yang action film ni memang sentiasa berterusan, memang sentiasa berkesinambungan antara satu dan satu, dan menjadikan film ni antara film yang pada aku dalam franchise Terminator ni, kalau nak bandingkan dengan Terminator 1, Terminator 2 dan Terminator Dark Fate ni, Dark Fate ni adalah level yang upgrade lah dari segi CGI dan juga aksi. Tidak dinafikan lah sebab Terminator Dark Fate ni dihasilkan pada tahun 2000 ke atas, tahun di mana teknologi CGI-nya dah hebat. Jadi memang kualiti-kualiti CGI dalam filem ni memang agak-agak upgrade lah. Dan memang aku suka lah dia punya aksi. Cuma aku kalau nak bandingkan dengan seri Terminator, aku lebih suka Terminator Judgment Day lah. Judgment Day tu sebab practical effects dia lebih banyak dan kurang elemen-elemen CGI. Tapi kita tak boleh nak berkata apa, as the times keep on move on forward, pergi ke depan, okay, CGI makin lama makin meluas, dan penggunaan CGI dalam Terminator Dark Fate ni lebih kurang boleh aku, pada aku, mencantikkan lah filem ni. Cuma bila ianya mencantikkan filem Dark Fate ni, dia macam menghilangkan aura Terminator yang terdahulu, yang mana pada aku Terminator ni kalau kita mengenal dia sebagai filem action yang banyak menggunakan practical effects. Okay, practical effects ni maksudnya efek-efek yang kurang menggunakan CGI tapi nampak kreatif kan. Benda-benda macam tu kita kurang lah. Cuma kita, macam aku enjoy filem ni dari segi action, dan aku accept lah bahawa kita mungkin tidak akan dapat tengok filem yang 100% ataupun 90% dengan CGI yang kurang dan practical effect yang lebih. Sebab era-era sekarang ni kalau orang tengok practical effects pun dah macam orang kata, oh tu nampak patung lah, nampak fake lah kan. Nah, benda-benda macam tu. Tapi kalau nak katakan filem Terminator Dark Fate ni boring, tidak juga. Sebab pada aku memang enjoy lah filem ni sikit. Walaupun at the beginning of the movie aku rasa macam filem ni tak mampu kok nak buat aku terhibur. Tapi bila aku tunggu makin lama makin ke pertengahan filem, apabila ada kemunculan Arnold Schwarzenegger pun semua tu, filem ni dah start untuk create something yang lebih baik dan membuatkan aku terhibur. Cuma awal-awal filem dengan pertengahan filem tu macam agak-agak kurang menarik sebab dia banyak nak setting balik benda-benda yang macam dia nak balancekan balik lah connection antara filem ni dengan filem Terminator Judgment Day. Ha, so benda-benda macam tu aku rasa agak bosan, dan jarak antara Terminator Judgment Day dengan filem ni pun agak lama, dan aku lebih selesa untuk layan filem Dark Fate ni sebagai sebuah filem yang stand alone lah, bukan filem yang diconnect kepada siapa-siapa. Okay, Terminator Dark Fate ni boleh ditonton dekat Disney Plus Hotstar. Okay, tapi sayangnya waktu awal tu ada satu scene tu dia macam dekat sikit dan aku agak terkejut lah. Rupanya Disney Plus Hotstar ni bukannya uncensored. Nah, tapi tak apalah. As long as aku boleh layan saja filem Terminator Dark Fate ni, sudah. Okay, pendapat aku boleh bagi filem ni 3/5. Aku enjoy dengan dia punya action, tapi agak disappointed dengan penceritaan dia yang biasa-biasa dan pelakon-pelakon dia yang macam, aku tengok Charlie's Angel yang tu, yang Elizabeth Bank tu kan, macam biasa je, tak ada pun pelakon-pelakon sekarang. Ke pelakon-pelakon sekarang ni tak ada aura dah nak boleh replace Arnold Schwarzenegger kan. Tak tahulah kan, kalau ada pelakon-pelakon kita yang boleh replace Arnold Schwarzenegger, aku rasa boleh kita teruskan move forward dengan apa ni Terminator ke depan. Tapi kita tak tahu lagi lah sama ada filem ni akan diteruskan. Okay, tapi itu sajalah pendapat aku untuk filem Terminator Dark Fate. Kita jumpa lagi di review akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.